Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa wala ba'd. Alhamdulillah hari ini kita masuk berkenaan dengan bacaan kitab kisah para nabi, Qisasul Anbiya ataupun Qasas Al-Anbiya, kisah-kisah para nabi alaihi wassalatu wassalam. Kita sampai pada muka surat 168. Ya. 168 ya. Masih lagi dalam kisah Nabi Hud alaihi salam. Perenggan yang paling bawah tu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Mu'minun setelah menuturkan kisah Nabi Nuh alaihi salam, ya, kita tengok dalam surah Al-Mu'minun. Dalam mushaf kita muka surat 344, ayat 31 sampai ayat 41, 10 ayat lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن يعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. Ayat 41 lah situ. Dia kata, kita lihat makna dia. Kemudian Allah kata setelah mereka kami ciptakan umat yang lain. Setelah mereka itu kaum Nabi Nuh yang Allah Ta'ala binasakan. Kami ciptakan umat yang lain, yakni umat yang generasi di atas kapal tu lah. Ya, sebab manusia-manusia lain semua telah pupus, telah binasa. Tinggal yang hidupnya di atas, orang yang di atas kapal tu yang melahirkan generasi demi generasi sampailah kepada generasi kita hari ini. Maka kita adalah generasi mereka yang berada di atas kapal tersebut bersama dengan Nabi Nuh alaihi salatu wassalamu ala nabiyyina salawatullahi wassalamuhu. Kami ciptakan umat yang lain, lalu kami utus kepada mereka seorang rasul dari kalangan mereka sendiri yang berkata, rasul itu berkatalah, rasul itu datang dan berkata daripada kalangan mereka sendiri, sembahlah Allah, hendaklah kamu menyembah Allah sahaja, tidak ada Tuhan yang berhak disembah untuk kamu semua selain Dia. Maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Ini kata Nabi tersebutlah yang Allah sebut dalam Quran. Dan berkatalah para pemuka kafir dari kaumnya dan yang mendustakan pertemuan hari akhirat, serta mereka yang telah kami beri kemewahan dan kesenangan dalam kehidupan di dunia. Kan? Dia pun kata apa? Dia kata, orang ini, yakni Nabi inilah, Nabi Hud AS ni, tidak lain hanyalah manusia seperti kamu. Dia makan apa yang kamu makan, dia minum apa yang kamu minum. Dan sungguh jika kamu mentaati manusia seperti kamu, nescaya kamu pasti rugi. Kan? Ini maknanya, yang menjadi ucapan orang-orang kafir daripada kalangan orang-orang kaya di kalangan kaum Nabi Hud alaihi salam. Ya. Adakah dia menjanjikan kepada kamu bahawa apabila kamu telah mati dan menjadi tanah dan tulang belulang, sungguhnya kamu akan dikeluarkan daripada kuburmu? Jauh-jauh sekali dari kebenaran apa yang diancamkan kepada kamu.
Kehidupan itu tidak lain hanyalah kehidupan kita di dunia ini. Mereka tidak beriman kepada hari akhirat. Di sanalah kita mati dan kita hidup. Dia kata hidup dan macam tu. Mati hidup, mati tidak apa dah. Dan kita tidak akan dibangkitkan lagi. Itu hanya andaian mereka sajalah. Dia tidak lain hanyalah seorang laki-laki yang mengada-ngadakan kebohongan terhadap Allah. Dan kita tidak akan mempercayainya. Muka surat 169. Muka surat 169. Dapat tak? Ya. Okey ya, muka surat 169 ya. Surah Al-Mu'minun tu, ini semua terjemahan daripada ayat-ayat Al-Quran yang diambil daripada kisah para nabi dalam Al-Quran. Ya, sama. Baik, kat mana tadi kita? Di sini. Ya Tuhanku. Ini mana? Ini doa Nabi Hud pula lah. Setelah maknanya kaum dia mengadakan pendustaan ke atas Nabi Hud alaihissalam, dia tak percaya dekat dia, Nabi Hud pun berdoa lah. Ya Tuhanku, kan, tolonglah aku kerana mereka mendustakan aku. Qala rabbin surni bima kadzabun. Ya, Tuhanku, tolonglah aku kerana mereka mendustakan aku. Itulah dia keadaan para anbiya alaihimussalatu wassalam. Dia yakni Allah berfirman, Allah kata apa? Qala amma qalilin yusbihunna nadimin. Tidak lama lagi. Qalilnya sedikitlah. Ya kan? Allah Ta'ala berfirman, tidak lama lagi mereka pasti akan menyesal. Lalu mereka benar-benar dimusnahkan oleh suara yang mengguntur. Dan kami jadikan mereka seperti sampah yang dibawa banjir. Maka binasalah bagi orang-orang yang zalim. Binasalah bagi orang-orang yang zalim. Ini yang Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun. Okay? Kemudian kita lihat lagi kisah Nabi Hud dalam surah yang lain. Surah yang lain kita boleh lihat di bawah tu kan. Setelah akhir cerita tu, surah Asy-Syu'ara. Surah Asy-Syu'ara ayat 123 sampai ayat 140. Cuba lihat dalam surah Asy-Syu'ara, surah nombor 26. Surah nombor 26. Kalau muka surat dia start 367 lah. Kan? Tapi ni ayat yang belakang ni, ayat 123. Ayat yang belakang tu. Kan? Ayat 12, 123. Kan? Cuba tengok. 123. Kan? Okay, muka surat 372 ya. Kalau dalam Quran ni, mushaf saya ni, mushaf Usmani lah. Dalam muka surat 372. Bermula daripada ayat 1, 2, 3. Kan? Ini dalam surah lain pula. Surah Syu'ara pula. Tadi surah Al-Mu'minun. Tapi cerita yang sama yang Allah sebut dalam berbagai surah. Begitu. Jadi nak cerita pada kita bahawa Al-Quran ni bukan buku cerita, bukan novel kan. Al-Quran ni buku petunjuk. Kan? Kitab petunjuk. Kan? Kitab perundangan. Kan? Gitu. Kitab akidah Al-Quran. Cerita tentang pengajaran-pengajaran yang perlu kita ambil iktibar daripada kisah silam, kisah-kisah manusia lampau yang telah hilang di telan zaman kan, tapi Al-Quran ni korek balik. Kan? Quran ni korek balik kisah-kisah kaum yang lama tadi, kaum yang telah pupus, kaum Ad, kaum Samud kan, kaum Nabi Nuh alaihissalam, begitu. Baik, kita lihat ayat Qurannya dulu dalam surah Syu'ara kan. Jadi dia kata di sini juga setelah menuturkan kisah Nabi Nuh alaihissalam. Kan ayat 23 mana? Kita cuba baca tengok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kadzabat 'adunil mursalin. Telah mendustalah oleh kaum Ad, para rasul. Jadi kenapa disebut, Allah Ta'ala sebut para rasul di sini? Para rasul, sedangkan hanya untuk kaum Ad ni hanya seorang rasul saja, iaitu Nabi Hud alaihissalam, Rasulullah, kan? Utusan Allah. Tapi di sini Allah sebut para rasul. Kenapa? Jadi maknanya begini. Ulama menafsirkan bahawa disebut para rasul, maknanya apabila sesuatu umat, apabila seseorang
itu mendustakan seorang rasul, maka bermakna dia telah mendustakan para rasul yang sebelumnya dan yang selepasnya. Kenapa? Kerana para rasul membawa benda yang sama. Mereka membawa ajaran dan seruan yang sama, iaitu tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mendustakan seorang rasul bermakna telah mendustakan seluruh rasul yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, daripada Nuh alaihi salam sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terakhir di kalangan mereka. Dikadzdzaba al-'adul mursalun, kan? Mursalin telah mendustalah oleh kaum 'Ad terhadap para rasul. Ya, rasul mereka tu Hud, ya, Nabi Hud alaihi salam. Itu penjelasan dia. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Ketika berkata kepada mereka oleh saudara mereka. Saudara mereka yang daripada kalangan mereka, bangsa mereka, iaitu Nabi Hud. Apa kata Nabi Hud alaihissalam kepada mereka? Alha tattaqun, tidakkah kamu semua mau menjadi orang yang bertakwa? Kan? Mengapa? Atau dia kata, mengapa kamu tidak bertakwa? Gitu. Inni lakum rasulun amin. Sesungguhnya aku untuk kamu semua ataupun kepada kamu semua adalah utusan yang amanah. Utusan yang amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan, diutuskan kepada kamu yang terpercaya. Fattaqullaha wa ati'un. Dan hendaklah kamu semua bertakwa kepada Allah, dan hendaklah kamu semua taat kepada aku, ikut aku. Kerana aku adalah utusan Allah, membawa kebenaran, membawa kebahagiaan untuk kamu jika kamu beriman dan bertakwa kepada Allah. Dan membawa kabar yang menakutkan kepada kamu sekiranya kamu derhaka dan kufur terhadap Allah, iaitu balasan siksaan dunia dan akhirat. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Aku tidak minta kepada kamu semua atas tugasku ini upah. Aku tidak minta upah kepada kamu semua di atas tugas ini. Kenapa? Kerana upah aku itu kan, adalah daripada Tuhan sekalian alam. Kan? Upah atau pengganjaranku adalah daripada Allah Tuhan sekalian alam. Atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'basun. Apakah kamu mendirikan istana-istana pada setiap tanah yang tinggi untuk kemegahan tanpa ditempati? Untuk kemegahan. Dia pun ni terkenal dengan pembuat binaan-binaan yang hebat-hebat kan. Ahli arkitek kan, maknanya architecture, maksudnya arkitek yang hebat, kontraktor yang hebat dia pun ni kan. Mungkin dia pun ada ilmu kenaan dengan pembinaan yang cukup hebat. Kan disebut dalam Al-Quran tadi, atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'basun. Apakah kamu mendirikan istana-istana pada setiap tanah yang tinggi untuk kemegahan tanpa ditempati? Buat macam tu kan. Dan kamu akan binasa juga, akan mati juga. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. Dan kamu membuat benteng-benteng dengan harapan kamu akan hidup kekal. Kan? Buat istana-istana megah kan. Seolah-olahnya kita akan kekal sampai bila-bila. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. Dan apabila kamu menyiksa, maka kamu lakukan secara kejam dan bengis. Fattaqullaha wa ati'un. Bertakwalah kepada Allah dan hendaklah kamu semua taat kepada aku. Kata Nabi Nuh AS. Ini apa yang Allah rakam dalam Al-Quran tentang dialog antara Nabi Hud AS dengan kaumnya, iaitu kaum 'Ad. وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْمَلُونَ. Dan hendaklah kamu semua bertakwa kepada Tuhan yang
telah menganugerahkan kepada kamu, yang telah memberikan kepada kamu apa yang kamu ketahui. Apa yang kamu tahu dia bagi pada kamu. أمدكم بأنعام وبنين. Dan dia telah memberikan kepada kamu haiwan, ternak dan anak-anak, keluarga, family. وجنات وعيون. Dan kebun-kebun dan mata air. Jannat, kebun-kebun dan mata air. Inni akhafu alaikum azab yawmin azim. Sesungguhnya aku takut ke atas kamu siksaan hari yang maha besar, hari yang sangat besar, itu hari kiamat. Qalu sawa'un alaina awa'adta am lam takum minal wa'izin. Mereka menjawab, kaum dia lah, kaum Nabi Hud, yakni kaum Ad. Sama saja bagi kami apakah engkau memberi nasihat atau tidak memberi nasihat. Agama kami ini tidak lain hanyalah adat kebiasaan orang-orang terdahulu. In hadza illa khuluqul awwalin. Tidak lain hanyalah adat kebiasaan orang-orang terdahulu. Wa ma nahnu bimu'adzabin. Dan kami sama sekali tidak akan diseksa, tidak akan diazab. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Lalu mereka mendustakannya, mendustakan Nabi Hud alaihi salam. Lalu kami membinasakan mereka. Sungguh pada hari yang demikian terdapat kekuasaan, tanda kekuasaan Allah, tetapi kebanyakan mereka tidak beriman. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sesungguhnya Tuhan engkau, dialah yang maha perkasa lagi maha penyayang. Kazzabat Adun, kazzabat Samudunil mursalin. Kemudian dia pergi kaum Samud pula lah. Lepas tu cerita pasal kaum Samud. Okay, kaum Ad ayat 1 sampai 140 je. Kisah dia. Ayat 1 tu pergi kepada kaum Samud selepas kaum Ad. Kaum Samud yang diutus kepada mereka oleh Allah Ta'ala. Allah utus Nabi Saleh lah, Nabi Saleh kepada kaum Samud. Ini kita masih lagi dalam perbicaraan berkenaan dengan kisah Nabi Hud alaihi salam. Baik, ini dalam surah Syu'ara. Kemudian kisah kaum Ad lagi. Allah sebut dalam surah Fussilat. Allah sebut dalam surah Fussilat. Kita boleh cek tengok surah Fussilat. Okey, bawah tu surah Fussilat, surah nombor 41. Surah nombor 41 ayat 15-16 ya. Okey, muka surat 478. 478 dalam mushaf kita lah, mushaf Utsmani lah. Ayat 15, 16. Dua ayat ya. Dua ayat sahaja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Sini. Dia kata Allah berfirman dalam surah Hamim As-Sajdah, maka adapun kaum 'Ad dalam surah As-Sajdah kan. Sebelum tu dia ambil daripada dua surah ni. Adapun kaum 'Ad menyembuhkan diri mana Hamim As-Sajdah surah Fussilat kan. Ya, surah Hamim surah Fussilat. Maka adapun kaum 'Ad mereka menyembuhkan diri tanpa mengindahkan kebenaran. Dan mereka berkata, siapakah yang lebih hebat kekuatannya daripada kami? Mereka ni bangsa yang gagah, yang kuat lah. Sebab tu mereka heran. Ada lagi kawan yang lebih kuat daripada kita ni? Ada lagi kawan yang lebih gagah daripada kita? Kita yang paling gagah, kita yang paling kuat. Ada lagi kah dia kata yang lebih hebat? Siapakah yang lebih hebat kekuatannya dari kami? Tidakkah mereka memerhatikan bahawa sesungguhnya Allah yang menciptakan mereka? Dia lebih hebat kekuatannya dari mereka dan mereka telah mengingkari tanda-tanda kebesaran kami. Maka kami tiupkan angin yang sangat bergemuruh kepada mereka dalam beberapa hari yang nahas. Kerana kami ingin agar mereka itu merasakan siksaan yang menghinakan dalam kehidupan di dunia. Sedangkan azab akhirat pasti lebih menghinakan dan mereka tidak diberi pertolongan. Ini Allah sebut dalam surah Fussilat. Kemudian kisah kaum 'Ad lagi disebut dalam surah Al-Ahqaf. Kita buka balik surah Al-Ahqaf tengok apa Allah cerita di situ tentang kaum 'Ad ni. Al-Ahqaf surah nombor 46. Surah nombor 46 muka surat 502. Itu Al-Quran. Kan? Ayat 21 sampai ayat 25. Jadi muka surat 505 lah. Kisah kaum 'Ad lagi lah yang disebut dalam Al-Quran ni. Kita baca tengok. A'udzubillahi minasyaitanirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. Kemudian Allah dan ingatlah Nabi Hud saudara kaum 'Ad, iaitu ketika dia mengingatkan kaumnya tentang bukit-bukit pasir. Kan, bukit-bukit pasir. Al-Ahqaf. Dan sesungguhnya telah berlalu beberapa orang pemberi peringatan sebelumnya. Dan setelahnya dengan berkata, janganlah menyembah selain Allah. Aku sungguh khawatir nanti kamu akan ditimpa azab pada hari yang besar. Hari kebangkitan. Mereka menjawab, apakah engkau datang kepada kami untuk memalingkan kami dari menyembah Tuhan-Tuhan kami? Maka datangkanlah kepada kami azab siksaan yang telah engkau ancamkan kepada kami. Jika engkau termasuk orang-orang yang benar, dia bercabar Nabi Hud alaihissalam.
Dia yang Nabi Hud alaihissalam berkata, sesungguhnya ilmu tentang itu hanya pada Allah, dan aku hanya menyampaikan kepadamu apa yang diwahyukan kepada aku. Ilmu tentang apa? Tentang kiamat, tentang siksaan neraka ni kan, itu hanya di sisi Allah Ta'ala. Aku hanya penyampai sahaja kepada kamu semua. Tetapi aku melihat kamu adalah kaum yang berlaku bodoh. Maka ketika mereka melihat azab itu berupa awan yang menuju ke lembah-lembah mereka, mereka berkata, inilah awan yang akan menurunkan hujan kepada kita. Bukan. Tetapi itulah azab yang kamu minta agar disegerakan datangnya, iaitu angin yang mengandungi azab yang pedih, yang menghancurkan segala sesuatu dengan perintah Tuhannya. Sehingga mereka, yakni kaum Ad, menjadi tidak tampak lagi di bumi kecuali hanya bekas-bekas tempat tinggal mereka. Demikianlah kami memberi balasan kepada kaum yang berdosa. Pupus tu hancur, binasa tu tak ada. Kan? Tinggal tempat tinggal mereka saja yang kekal sampai hari ni lah. Begitu. Kemudian dalam surah Az-Zariyat ayat 41 dan 42, dua ayat je surah Az-Zariyat. Kita lihat. Kan? Surah nombor 51. Okay, ayat 41 dan 42. So pendek ayat dia kan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. Dan juga pada kisah kaum Ad, ketika kami kirimkan kepada mereka angin yang membinasakan. Angin itu tidak membiarkan sesuatu apapun yang dilandanya, bahkan dijadikannya seperti serbuk. Serbuk. Habuk kan? Hancur habis. Seolah-olah mereka ni tak ada manusia, tak ada apa ada orang di situ dah. Jadi hancur, jadi debu habis dah. Hancur. Kan? Itu. Jadi azab Tuhan ni kan, kita baca ayat azab yang menimpa kaum Nabi Hud alaihissalam ni, kaum Ad ni kan, dahsyat. Kalau dia tahu yang mereka campak bom atom ke Hiroshima dan Nagasaki tu kan, orang tak jadi debu pun, tapi membinasakan kan. Dahsyat kan. Dia punya kesan, efek bom tu sampai beberapa generasi masih ada kan. Itu maknanya yang Allah beri kepada manusia untuk manusia buat cipta tadi. Tapi Allah datangkan siksaan daripada Allah Ta'ala berupa angin yang membawa azab yang menyebabkan mereka menjadi debu-debu. Kena bila ada je benda yang kena angin tadi, maka dia jadi debu terus. Hancur. Begitu. Kemudian Allah sebut dalam surah An-Najm. Surah An-Najm ayat 50 sampai 55. 6 ayat kan. Tengok surah An-Najm. Okey. وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. النَّجْمُ surah bintang, An-Najm kan. Okey. Safat. Surah nombor 53 ayat 50 kan, 53 50 muka surat 528. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tadi dia kata ayat 50, ayat 50 start kan. Wa annahu ahlaka 'adanil ula. Wa annahu, sesungguhnya Allah Ta'ala telah membinasakan kaum Ad yang pertama dulu. Kaum Ad. Kan? Ada kisah kaum Ad. Kemudian bukan ayat 50, ayat 41. Ayat 41. Okey. Ya, betul tu. Kan? Az-Zariyat. Ni Ustaz Zariyat lah. Kita baca kaum Ad, maaf. Tadi dah naik konten ke atas balik. Surah An-Najm ayat 50 sampai 55. Kan? 50-55. Wa annahu ahlaka 'adan al-ula wa thamud fama abqa. Dan Allah juga binasakan kaum Samud, dan Allah tidak tinggalkan seorang pun
di kalangan mereka untuk hidup. Kan? Wa qauma Nuhin min qablu, dan kaum Nuh sebelum itu Allah telah binasakan. Innahum kanu hum azlama wa atgha. Sungguhnya mereka adalah orang-orang yang paling zalim dan paling derhaka, paling melampau. Ya? Wal mu'tafikata ahwa, dan dia kata di sini dan prahara angin telah meruntuhkan negeri Lut. Kan? Kan? Allah Taala runtuhkan kaum negeri Lut yang ditenggelamkan, diterbalikkan. Apa nama? Negeri kaum Lut tu kan, wilayah Sodom tu. Faghasyaha ma ghasya, kan? Dan perkara dan dia kata sini dengan puing-puing yang menimpanya lalu mendemuni negeri itu sebagai azab dengan puing-puing yang menimpanya, kan? Maka terhadap nikmat Tuhanmu manakah masih kamu ragukan, ya? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tatamara, sampai situ, ya? Jadi azabnya angin, ribut yang menimpa mereka tadi. Okay. Kemudian dalam surah Qamar pula, surah Al-Qamar ayat 18 sampai ayat 22. Surah nombor 54 ayat 18 sampai ayat 22. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Kaum Ad pun telah mendustakan dalam surah Qamar ni kan. Betapa dahsyatnya azabku, kata Allah, dan perintahku. Sesungguhnya kami telah menghembuskan angin yang sangat kencang kepada mereka pada hari nahas yang terus menerus, yang membuat manusia bergelimpangan. Mereka bagaikan pohon-pohon kurma yang tumbang dengan akar-akarnya. Maka betapa dahsyatnya azabku dan peringatanku. Dan sungguh telah kami mudahkan Al-Quran untuk peringatan. Maka adakah orang yang mau mengambil pelajaran? Ini dia. Kemudian lagi dalam surah Al-Haqqah ayat 6 hingga 8. Dua ayat kan. Cuba kita buka surah Al-Haqqah. Al-Haqqatu mal-Haqqah. Surah Al-Haqqah. Surah nombor 69. Surah nombor 69 ayat 6 dan ayat 8 ya. وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ 7 لَيَالٍ و8 أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَىٰ كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ فَهَلْ تَرَى لَهُم مِّن باقية. Ya. Jadi Allah berfirman, sedangkan kaum Ad mereka telah dibinasakan dengan angin taufan yang sangat dingin, sangat sejuk, angin yang sangat sejuk. Allah menimpakan angin itu kepada mereka selama 7 malam 8 hari, 7 malam 8 hari. Kan? Terus menerus, tak ada berhenti, straight, seminggu kan. Maka kamu melihat kaum Ad pada waktu itu mati bergelimpangan seperti batang-batang pohon kurma yang telah kosong, yang telah lapuk. Maka adakah kamu melihat seorang pun yang masih tersisa di antara mereka? Itu dia. Habislah, tak ada. Ni Arab yang telah binasa.
Kemudian okay, Allah berfirman dalam surah Al-Fajr. Tengok surah Al-Fajr pula. Juzuk Amma ni. Ini juzuk Amma. Belakang lepas surah. Okay. Surah nombor 89. Surah 89. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Tidakkah engkau Muhammad SAW memperhatikan bagaimana Rabbmu berbuat terhadap kaum Ad, yaitu penduduk Iram. Iram ni apa dia? Ibu kota kaum Ad yang mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi yang belum pernah dibangun suatu kota seperti itu di negeri lain. Dan terhadap kaum Samud yang memotong batu-batu besar di lembah, dan terhadap Fir'aun yang mempunyai pasak-pasak bangunan yang besar yang berbuat sewenang-wenang dalam negeri, lalu mereka banyak berbuat kerosakan dalam negeri itu. Kerana itu Rabbmu menimpakan cemeti azab kepada mereka. Sungguh Rabbmu benar-benar mengawasi. Jadi semua kisah di atas, kata Ibnu Katsir rahimahullahu, sudah kami jelaskan sebahagiannya masing-masing dalam kitab tafsir kami, alhamdulillah. Ni kalau kita buka kita tafsir Ibnu Katsir ni, tengok ayat-ayat daripada surah yang berbagai ini, dapat lihatlah tafsiran. Sebab tu Ibnu Katsir kita kami sebut semua dah dalam kitab tafsir kami, dia kata. Baik. Kisah kaum Ad juga tertera dalam surah Taubah, surah Ibrahim, surah Al-Furqan, surah Al-Ankabut, surah Sad dan surah Qaf yang Allah telah sebut kan. Baik, kisah kaum Nabi Hud alaihissalam. Berdasarkan ayat-ayat tersebut, kami mencuba menuangkan kisah kaum Nabi Hud secara global di buku ini dengan menyertakan hadis-hadis yang terkait lah. Seperti telah kami singgung sebelumnya, kaum Ad adalah umat pertama yang menyembah berhala setelah banjir besar. Mereka ni kaum yang pertama menyembah berhala setelah berlaku banjir besar je. Maknanya ni semua generasi atas kapal je kan. Yang atas kapal tu semua beriman. Kan? Jadi bila selepas tu datang beberapa generasi, mereka dah lupa dah, kembali mereka kembali, cucu cicit mereka kembali menyekutukan Allah Azza wa Jalla. Lalu mereka menyembah berhala, kembali mereka menyembah berhala setelah panjang masa kan. Baik. Seperti yang terlihat jelas dalam firman Allah Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 69. Ya. Surah Al-A'raf ayat 69. Tengok surah nombor 7 ya. Surah ayat 69. Tengok di sini Allah sebut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Ingatlah ketika dia menjadikan kamu sebagai khalifah setelah kaum Nuh, dan dia lebihkan kamu dalam kekuatan tubuh dan perawakan. Jadi kaum Ad ni bangsa yang kuat, yang gagah, tubuh badan sasar, tinggi, besar. Ya? Iaitu Allah menjadikan mereka sebagai orang-orang terkuat pada masanya daripada sisi fizik dan kekuatan zahir kan. Dalam surah Al-Mu'minun Allah Subhanahu wa taala berfirman kan, kemudian setelah mereka kami ciptakan umat yang lain, yakni kaum Ad. Setelah kaum Nabi Nuh alaihi salam kan. Mereka adalah kaum Ad menurut pendapat yang sahih. Jadi generasi yang Allah Taala ciptakan selepas kaum Nuh itu adalah kaum Ad.
Yang lain kata Ibn Katsir menyebut mereka adalah kaum Samud berdasarkan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Mu'minun ayat 41 kan. Kita dah baca tadi ayat ni. Dah baca tadi kan. Baik, lalu mereka benar-benar dimusnahkan oleh suara yang mengguntur dan kami jadikan mereka seperti sampah yang dibawa banjir. Maka binasalah orang-orang yang zalim. Mereka menyatakan kaum yang dibinasakan dengan suara mengguntur adalah kaum Saleh, yakni Samud. Sedangkan kaum Ad, mereka telah dibinasakan dengan angin tofan yang sangat dingin. Pernyataan mereka ini tidaklah menghalangi jika kaum Ad juga tertimpa suara mengguntur. Selain angin taufan yang sangat mendingin, seperti yang akan disampaikan berikutnya dalam kisah penduduk Madian. Penghuni kawasan berhutan. Mereka tertimpa berbagai macam azab. Tidak ada perbezaan pendapat bahawa kaum Ad lebih dulu ada sebelum kaum Samud. Maknanya Ad dululah sebelum Samud. Begitu. Intinya, kaum Ad bersikap kasar, engkar, semena-mena dan melampaui batas dalam menyembah berhala. Allah kemudian mengutus seseorang di tengah-tengah mereka dari golongan mereka sendiri, menyeru untuk beribadah kepada Allah semata dengan ikhlas. Tetapi mereka malah mendustakannya, menentang dan menghinanya. Akhirnya Allah menyiksa mereka dengan azab dari yang maha perkasa lagi maha kuasa. Ini dia. Ini kita panggil pengajaran untuk mereka yang menentang Allah Subhanahu wa taala, bantah terhadap Allah, yang mendustakan agama Allah. Inilah balasan dia, dunia sebelum akhirat. Saat memerintahkan mereka untuk beribadah kepada Allah, mendorong mereka untuk taat dan memohon ampunan kepadanya, Nabi Hud menjanjikan kebaikan dunia dan akhirat. Begitulah dia, maknanya bukan sekat Nabi Hud saja. Semua Nabi, semua Rasul alaihi wassalatu wassalam yang diutuskan oleh Allah Ta'ala kepada umat manusia, mereka menjanjikan kebahagiaan dunia dan akhirat untuk pengikut mereka. Ya kan? Mereka dapat kebahagiaan dunia, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ya kan? Jadi hidup dalam keadaan kemakmuran, kesejahteraan. Begitu. Apabila mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu Allah kata, walau anna ahlul qura amanu wattaqaw. Kalau ahli sesuatu negeri itu mereka beriman dan mereka bertakwa, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Maksudnya kami akan buka untuk mereka segala keberkatan daripada langit dan bumi. Akan tetapi mereka mendustakan, maka Allah Ta'ala binasakan mereka lah. Walakin kadzabu, mereka mendustakan. Baik, jadi maknanya Hud alaihissalam menjanjikan kebaikan dunia dan akhirat, dan mengancam hukuman dunia dan akhirat bagi sesiapa yang menentangnya. Pemuka-pemuka orang-orang yang kafir pada kaumnya berkata, sungguhnya kami memandang kamu kurang waras, benar-benar tidak waras, hai Hud. Dia berkata kepada Nabi Hud, iaitu ajaran yang kau serukan kepada kami ini benar-benar kurang waras jika dibandingkan dengan penyembahan berhala yang kami lakukan. Berhala-berhala yang bisa diharapkan untuk memberikan pertolongan dan rezeki. Zambi itu kami di samping itu kami menduga kau berdusta terkait penyataanmu bahawa Allah mengutusmu sebagai seorang Rasul. Ini maknanya tidak balas kaum Ad terhadap Nabi Hud alaihissalam lah ketika dia berdakwah dan mengajak mereka. Jadi Nabi Hud menjawab, lah, hai kaumku, bukan aku kurang waras, tapi aku ni adalah Rasul dari Rabb sekalian alam. Iaitu dugaan dan keyakinan kalian sama sekali tidak benar. Apa yang kamu kata ni betul-betul salah. Memang sangat salah. Aku ni adalah sebenarnya utusan daripada Allah Ta'ala. Aku menyampaikan kepada kamu semua amanah Tuhanku dan pemberi nasihat yang terpercaya kepada kamu semua. Menyampaikan suatu amanat mengharuskan tidak berdusta terkait inti yang disampaikan. Menyampaikan amanah mana tidak ada pendustaan lah. Tidak boleh ditambah ataupun dikurangi. Yang mesti disampaikan dengan kata-kata yang jelas, singkat dan menyeluruh, tanpa sedikit pun menyisipkan ketidakjelasan
perbezaan dan ketimpangan kan, penyelewengan. Meski menyampaikan amanah Allah dalam bentuk nasihat yang begitu lurus, penuh kasih sayang dan amat berharap agar kaumnya mendapat petunjuk, Hud sedikit pun tidak mengharapkan imbalan ataupun upah daripada mereka. Nabi Hud menyampaikan dakwah dan nasihat ikhlas semata untuk Allah Azza wa Jalla, hanya mengharapkan imbalan daripada Rabbnya. Daripada Tuhannya lah yang mengutuskannya. Kerana kebaikan dunia, akhirat sepenuhnya berada di tangannya, tangan Allah Subhanahu wa taala, dan segala urusan juga berada di tangannya. Kerana itulah Hud mengatakan, sebagaimana yang disebut dalam surah Hud ayat 51, kita baca lah, wahai kaumku, aku tidak meminta imbalan ataupun upah kepada kamu. Imbalanku ataupun upahku hanyalah dari Allah yang telah menciptakan aku. Tidakkah kamu semua mengerti? Jadi itu bukankah kalian mempunyai akal fikiran untuk bisa membezakan dan memahami bahawa aku menyeru kalian menuju kebenaran yang nyata yang diakui oleh fitrah, yang mana kalian diciptakan sesuai fitrah itu, menuju agama Allah, menuju agama kebenaran yang diutuskan Allah kepada Nuh alaihi salam. Barang siapa yang menentangnya maka berakhirlah dengan kebinasaan. Jadi maknanya bila sebut tentang menentang Rasul berakhir dengan kebinasaan, itulah dia siapa yang menentang sunnah ataupun ajaran Rasulullah SAW, mereka akan berakhir dengan kebinasaan. Sama ada kebinasaan dunia ataupun kebinasaan akhirat. Jadi kalau kebinasaan akhirat, dunia pasti binasa lah. Gitu. Bagi penentang para Rasul. Pelaku-pelaku bid'ah ni termasuk sekali lah. Aku menyeru kalian menuju agama itu tanpa meminta imbalan apapun dari kalian. Aku hanya meminta imbalan dari sisi Allah yang kuasa, yang maha kuasa untuk menimpakan mara bahaya dan memberi manfaat. Oleh kerana itu orang yang beriman kepada Yasin berkata, kisah surah Yasin kan. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Dia kata, ikutilah orang yang tidak minta balasan kepada kamu, dan mereka adalah orang yang mendapat petunjuk. Mengapa aku tidak menyembahnya? Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un. Kan? Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un. Mengapa aku tidak menyembah Rabb yang telah menciptakan aku, yang hanya kepadanya kamu semua akan dikembalikan. Kan? Kemudian kita lihat tajuk penolakan dan penentangan kaum Ad terhadap Nabi mereka. Jadi saya rasa kita sampai sini dulu untuk hari ini, insyaAllah kita sambung lagi lah di minggu hadapan. Masih lagi dalam kisah kaum Nabi Hud alaihissalam. Panjang kisahnya sampai muka surat kan 180 sampai 191 kan, 191 kisah kaum Nabi Hud alaihissalam. Ini kisah Nabi Saleh pula, jadi panjang lagi kan. Jadi maknanya panjanglah kisahnya kan, yang disebut dalam kitab ni. InsyaAllah kita sambung pada minggu hadapan. Jadi أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات نستغفره إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.